السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يا قولي اللهم يسر ولا تعسر من بالخير ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم أما بعد InsyaAllah pada malam ini kita akan menyambung perbahasan daripada 40 hadis Peristiwa akhir zaman setelah pun kita membaca sehingga ke hadis yang keempat Dan kita akan membaca hadis yang seterusnya Mudah-mudahan dapat kita mendengar Paling tidak mendengar hadis baginda Nabi SAW Yang boleh menjadi pedoman di dalam kehidupan kita dan boleh kita lihat apakah ia telah berlaku di zaman ini. Hadis yang kelima menceritakan tentang umat Islam mengikuti langkah-langkah Yahudi dan Nasrani. An Abi Sa'idin Qudri radhiyallahu anhu kaul daripada Abu Sa'id al Qudri radhiyallahu taala berkata. قال الله رسول الله صلى الله عليه وسلم، لمن رسول الله صلى الله وصحبه وبركاته وسلم طلب السبده. لتتعن سنن الذي من قبلكم شبرا بشبر وزراعا بزراع. حتى لو دخلوا في خجري Dab Lata ba'atumuhum Maka Rasulullah telah pun menyebutkan Bahawa kamu akan mengikuti langkah-langkah umat sebelum kamu Sejengkal demi sejengkal Sahasta demi sahasta Sehingga jika mereka masuk ke lubang biawak Dab Sehinggalah masuk ke lubang biawak pun Kamu akan mengikuti mereka hatta law dakalu fi hujri dab la la tabatumuhum kamu akan mengikuti mereka maka ditanya oleh sahabat ah, qulna ya rasulullah al yahudu wan nasara apakah yang kau maksudkan itu apakah ya? yang kau maksudkan itu apakah yahudi dan Nasrani. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, ah, "Faman siapa lagi kalau bukan mereka?" Maka umat Islam akan mengikuti jejak-jejak atau jejak langkah atau gaya hidup orang-orang Yahudi dan Nasrani. Hingga dalam urusan yang kecil sekalipun atau dalam urusan yang tidak masuk akal. Contohnya, jika orang Yahudi dan Nasrani masuk ke lubang biawak yang kotor dan sempit sekalipun, orang Islam akan terus mengikuti mereka. Pada zaman sekarang, kita dapat melihat kenyataan sabda Rasulullah SAW alaihi ini. Kerana ramai orang Islam yang kehilangan pegangan di dalam kehidupan. Mereka banyak meniru gaya hidup Yahudi dan Nasrani, baik di dalam fashionnya, baik di dalam hiburannya, baik di dalam balimatul urusnya, ha? berpakaian cara Yahudi, kehidupan di rumah cara Yahudi, cara Nasrani, ini berlaku, bukan tidak berlaku. Ha? Mereka banyak meniru gaya hidup Yahudi dan Nasrani, baik secara sadar ataupun tidak. Kita tengoklah. Dalam walimatul urus eh, Perkahwinan orang Islam Yang tidak menunjukkan ketulinan Islam itu Tidak ada lagi Kalau dulu orang-orang Yahudi Yang hanya memakai gaun yang panjang Lalu gaun itu akan dipegang oleh anak-anak Di belakang anak-anak kecil eh, Mengangkat gaun tersebut Ini ditiru oleh orang-orang Kita orang-orang Islam Haa eh, dalam cara kehidupan dalam cara muamalat dalam cara berpakaian ya eh, fashion rambut dan sebagainya ramai orang Islam yang telah terperangkap dalam tipu helah Yahudi dan Nasrani dan ramai pula di kalangan mereka orang yang sudah menjadi alat untuk kepentingan Yahudi dan Nasrani begitu juga dalam pinjaman dan sebagainya adanya riba dan sebagainya eh? maka kita mintalah kepada Allah agar kita itu diselamatkan daripada mengikuti jejak langkah Yahudi dan Nasrani kerana kita ada identiti kita sebagai orang Islam kenapa kita malu untuk berpakaian secara Islam eh? malah orang-orang Yahudi dan Nasrani mereka juga eh, membuat Tipu daya kepada umat Islam dengan menyediakan busana Muslimah tetapi sendat sen, sempit yang menampakkan eh, bentuk tubuh badan seseorang ketika memakainya eh, dalam memakai tudung dan sebagainya ramai mereka itu tertipu dengan helah Yahudi dan Nasrani kerana mereka itu tidak menutup sepenuhnya aurat mereka dan sebagainya Baik. Ben... hadis yang ke-6 iaitu golongan anti hadis anil miqdami nibi ma'di ma'di kariba radiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal daripada miqdam bin ma'di kariba radiyallahu anhu berkata bahawa rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda يوشك الرجل متكنا على أريكته يحدث بحديث من حديث فيقول بيننا وبينكم كتاب الله عز وجل فما وجدنا فيه من حلال استحللنا وما وجدناه فيه من حرام حرمناه Ala wa inna ma harrama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam misl ma harrama Allah Hampir tiba satu zaman di mana seorang lelaki laki yang sedang duduk bersadar di atas kursi kemegahannya lalu disampaikan orang kepadanya sebuah hadis dari hadisku maka ia berkata pegangan kami dan kamu hanyalah kitabullah Al-Quran saja iaitu golongan yang menolak Hadis, anti hadis. Apa yang dihalalkan oleh Al-Quran kami halalkan dan apa yang diharamkan oleh Al-Quran kami haramkan. Kemudian Nabi sallallahu alaihi melanjutkan sabdanya padahal apa yang diharamkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi sama hukumnya dengan apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ha, golongan anti hadis yang telah pun ya, berlaku di negara kita. Ha. Ya. Ketika dulu, ya, Seorang yang diberi gelaran sarjana, Dr. Kasim Ahmad, Allah raham dah. Dah meninggal dah dia. Ya. Dia menolak hadis. Begitu juga ramai di antara mereka yang menolak hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasahbihi wa salam. Jadi lelaki-lelaki yang dimaksudkan di dalam hadis ini ialah seseorang yang mengingkari kedudukan hadis sebagai sumber hukum yang kedua setelah Al-Quran iaitu sumber pengambilan hukum itu ada empat Al-Quran hadis iaitu As-Sunnah Ijma' ulama' dan Qiyas katanya ia hanya percaya kepada Al-Quran sahaja dan baginya hadis bukan menjadi sumber hukum dan tempat rujukan kalau kita melihat kebanyakan apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu taala tentang hukum hakam ataupun perintah dalam melakukan sesuatu maka hadislah yang akan mengajar kita contoh di dalam sembahyang kerana di dalam al-Quran tidak diajar cara kita itu melakukan solat tetapi kita akan mendapatinya di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana Rasulullah bersabda salu kama raaitumuni usalli Bersolatlah kamu sebagaimana kamu melihat aku bersolat. Maka Rasulullah SAW mengajar umatnya cara-cara untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala ya, yang tidak terdapat di dalam Al-Quran. Maka inilah peranan hadis bagi Nabi SAW sebagai salah satu alat untuk menterjemahkan juga Al-Quran. Dan setiap apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Rasulullah yang merupakan hadis merupakan wahyu daripada Allah SWT kerana Rasulullah tidak bercakap mengikut hawa nafsu. Tetapi semuanya adalah wahyu daripada Allah. Jadi pada hakikatnya golongan anti hadis ini ialah golongan yang tidak percaya kepada Al-Quran. Kalau dia menolak hadis bermakna dia juga tidak percaya kepada Al-Quran. Dan juga tidak percaya kepada hadis. Kerana orang yang mendustakan salah satu dari keduanya sama dengan mendustakan kedua-duanya. Tidak boleh kita menolak ha? hadis baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan sebenarnya kita tidak akan dapat memahami Al-Quran jika tidak kembali kepada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan sebagaimana yang kita sebutkan, hadislah yang akan menerjemahkan ha? beberapa peristiwa yang berlaku ataupun perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini disebabkan kerana Al-Quran banyak menyebutkan garis-garis besar ajaran Islam dan dalam bentuk yang global. Ha? Waqimus solat, dirikanlah solat. Bagaimana caranya? Maka itulah kena merujuk kepada hadis. Manakala hadis pula, maka ialah yang berfungsi untuk merinci isi dan kandungan ayat-ayat Al-Quran serta menerangkan segala permasalahan yang sulit-sulit. Ha? Maka, daripada wahyu yang datang daripada Allah itu akan ha? dirungkaikan oleh baginda Nabi SAW melalui sabdaannya. Ha? Golongan-golongan ini, ha? apabila menolak hadis, mereka itu telah keluar daripada ikatan Islam. Jadi, perlu kita berhati-hati dengan golongan begini eh, terlalu banyak mereka itu di kalangan intelektual eh, profesional level dan sebagainya seumpama sarjana-sarjana eh, dalam bidang akademik dan sebagainya yang hanya menggunakan akal semata-mata eh, teringat kita eh, sebagaimana yang dikatakan oleh ah, Allah Ya Rahman Kasih Ahmad dulu eh, golongan salah seorang Salah seorang sarjana yang menolak hadis Dia mengatakan bahawa mana mungkin ha? Mana mungkin untuk mengumpulkan hadis itu Mana mungkin umat Islam akan ingat Untuk mengingati Ataupun merakam percakapan baginda Nabi SAW yang telah wafat begitu lama Jadi orang-orang begini memikirkan tentang Bahawa pemikiran ulama-ulama terdahulu Seumpama pemikirannya Kita melihat sebagaimana ya, Imam Ahmad bin Hanbal saja menghafal sejuta hadis ya. Imam Bukhari yang menghafal enam ratus ribu hadis ya, yang mana Imam Bukhari ini diberi oleh Allah SWT satu anugerah boleh menghafal hadis tanpa melihatnya sanat dan matanya dan kebanyakan para-para ulama' kita mereka menghafal sehingga ratusan ribu hadis ya, inilah karamah di antara mereka eh, yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu taala bukan semua orang akan diberi anugerah kekuatan akal untuk mengingati sesuatu hadis itu baik hadis yang ketujuh golongan yang sentiasa menang anil mughirati min syu'bah radhiyallahu anhu anan nabi sallallahu alaihi wasallam qala daripada Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa berkata wa bersabda ya ha? La yazalu ta'ifatun min ummati zahirin hatta ya'tiyahum amrullah wa hum zahirun Senantiasa ada di kalangan umatku ini golongan yang senantiasa menang dalam perjuangan mereka Sehingga sampailah pada satu waktu yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala Mereka senantiasa menang Itu golongan yang menyampaikan kebenaran Sebenar-benarnya Yang mencegah kepada kemungkaran Terutama sekali di akhir zaman ini dengan kemungkaran akidah ya? Maka Allah SWT telah menjadikan umat Islam ini umat yang terakhir sekali Iaitu kita ini umat akhir zaman Ya umat yang terakhir sekali yang mengikut jalan Sayyidina Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam oleh sebab itu Allah SWT telah berjanji akan memelihara kitabnya Al-Quran yang tidak boleh diselewengkan sewenang-wenangnya kerana Allah itu menjaga memelihara Al-Quran walaupun ada usaha-usaha mereka yang nak menyelewengkan Al-Quran seumpama golongan syiah dan sebagainya dan berjanji untuk melahirkan generasi demi generasi yang akan memikul tugas dakwah supaya golongan mukminin senantiasa wujud di permukaan bumi ini. Ini janji pada Allah inna kala bahawa Allah itu tidak pernah mungkin janji. Maka Allah SWT akan memelihara dengan dilahirkan para-para ulama, para-para pendakwah, para-para da'i untuk menyampaikan ilmu agama agar umat ini senantiasa selamat. Kalau kita meneliti sejarah umat Islam mulai zaman permulaan perkembangannya hingga ke hari ini, kita akan mendapati bahawa umat Islam telah teruji di sepanjang sejarah dengan ujian yang begitu berat sekali. Eh? Senantiasa diuji umat Islam ini. Hari ini juga ujian yang datang kepada umat Islam. Eh? Ujian ini bermula dari tentangan golongan musyrikin di Mekah yang menentang dakwah yang disampaikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallahu Dan seterusnya tentangan munafiqin iaitu golongan-golongan munafiq. Golongan-golongan yang berpura-pura ha, sebagai orang Islam dan sebagainya. Sebab golongan munafiq ini sangat-sangat bahaya kerana tidak jelas. Ha? Tidak jelas Mereka itu seumpama orang-orang Islam juga Di zaman Rasulullah Di zaman para sahabat ha? Telah begitu ramai Gulungan-gulungan munafiqin ini Yang mana Allah subhanahu wa ta'ala ha? Menyebutkan Gulungan munafiqin ini ha? Di dalam Permulaan surah Al-Baqarah. Ha, kalau kita melihat ha, Allah Subhanahu Wa Ta'ala meletakkan ayat tentang orang beriman, tentang orang kafir dan orang-orang munafik. Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimumin. Dan di antara manusia ada yang berkata kami telah beriman kepada Allah dan kepada hari akhirat, padahal mereka sebenarnya tidak beriman. Ini golongan munafik. Yukadiunal Bahoo Waladina Amanu Mama Yakhnaunalillah Anbu Sahu Mama Yashurun. Mereka itu hanyalah nak memperdayakan Allah dan orang-orang beriman, padahal mereka hanya memperdaya dirinya sendiri sedang mereka tidak menjadarinya. Ini golongan munafik. Di dalam hati mereka itu, ha? Allah sebahpalaat letakkan penyakit syak dan hasad dengki fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada walahum azabun alimun bima kanu yakzibun Allah tambah lagi penyakit kepada mereka itu dan mereka ini Allah SWT akan beri kepada mereka azab seksa yang tidak terperi sakitnya dengan sebab mereka berdusta menmedustakan kebenaran banyak kalau kita merujuk ha. Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan tentang gulungan-gulungan munafik ini yang telah berlaku di zaman baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam hinggalah sampai kepada hari ini. Ha? Ada di antara mereka itu di zaman Sayyidina Ali mereka menangis ketika mendengar Al-Quran tetapi mereka itu adalah orang-orang uh, munafik. Hmm. Begitu juga Allah SWT meletakkan surah Al-Munafiqun. Ha? Bismillahirrahmanirrahim. Iza ja'aka al-munafiqun qalu nashhadu innaka rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Nah. Allah SWT mengatakan apabila orang-orang munafik datang kepada wahai Muhammad mereka berkata kami mengakui bahawa sesungguhnya engkau sebenarnya Rasulullah Rasul Allah dan Allah sememangnya mengetahui bahawa engkau adalah Rasulnya serta Allah menyaksikan bahawa sesungguhnya pangkuan mereka adalah dusta Ah ha, ini golongan munafik ini ha? <coughs> baik hmm. Jadi tentangan itu datang daripada ha, orang-orang musyrik di Mekah, golongan munafikin, golongan Yahudi, Nasrani di Madinah. Kemudian timbul pula gerakan Riddah. Majusi yang berselimutkan Islam. Ha, golongan Batiniah hari ini ramai golongan Batiniah. Ramai pengikutnya. Yang ikut jalan Batiniah yang mengambil hanya hakikat dan meninggalkan syariat. Ha, begitu ramai pada hari ini. Ha? Yang kita heran ramai follower. Follower dia ramai tuan-tuan. Kalau buat kuliah, sampai berapa ribu orang like, orang share video dia. Gulungan Martiniah ni. Ha? Kitab tak ada, apa tak ada. Ha? Rambut pun Allah Rabbi. Ha? Gulungan Martiniah ini. Pengaruh falsafah dan pemikiran, pemikiran Yunani. Serangan bangsa Tatar, Mongol yang menghancurkan peradaban Islam di Baghdad pada pertengahan abad ke-7 Hijriah. Begitu pula halnya dengan pembantaian terhadap kaum muslimin ketika jatuhnya kerajaan Islam ha? di Andalus iaitu Spanyol. Dan seterusnya disambung dengan pengaruh pemikiran imperialis, imperialis barat terhadap dunia Islam. Gerakan Zionis Yahudi dan ha? misioneri Nasrani yang mempunyai peralatan yang canggih mereka itu melemahkan pemikiran umat Islam mereka tidak boleh memurtadkan umat Islam untuk keluar daripada agama tetapi mereka dengan ha, merosakkan pemikiran umat Islam dan sebagainya dan seterusnya serangan di segi pemikiran kebudayaan tengok budaya orang kita cara Islam ataupun cara orang kafir berpakaiannya pun ha, cara orang kafir dah kemudian ha. Cara hidup dan sebagainya dan ha, hiburan kita banyak ha, semuanya mengikut jalan orang-orang barat dan sebagainya cara hiburan kita padahal kita ada hiburan kita sendiri ha, hiburan Islam kita dengan memuji menyanjung baginda nabi sallallahu alaihi Wasallam, wa dengan melantunkan syair-syair pujian kepada Allah pujian kepada sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini di antaranya hiburan-hiburan eh, yang dibenarkan di dalam Islam bukannya hiburan-hiburan yang melampaui batas eh, yang dibawa oleh penyanyi-penyanyi eh, kita dengan eh, mendedahkan aurat mereka Allahu Rabbi. Eh. Kita ada hiburan kita eh. tetapi berapa ramai orang yang suka dengan hiburan Islam? Ha? yang menyanjung menuju kepada Rasulullah sallallahu ha? alaihi wasallam ya sayyidi ya rasulullah ha? tak ada orang nak melagukan sebegitu yang banyaknya merosakkan pemikiran umat Islam dan sebagainya hmm. maka dengan itu dengan ujian-ujian yang sangat berat yang telah melanda umat Islam di sepanjang sejarah namun mereka masih wujud dan memiliki harga diri dan peranan yang hebat di dalam peta dunia hari ini masih lagi kukuh Islam itu ha? kalau dulu di Turki ha? begitu juga telah menjadi negara sekular ha? dan sebagainya Walaupun ada di kalangan umat Islam sekarang ini orang yang tidak mempedulikan tentang hal-hal keagamaan. Namun masih ramai di kalangan mereka golongan yang bersungguh-sungguh untuk mempelajari ilmu agama dan berjanji setia untuk memperjuangkannya. Tapi tak ramailah. Kita tengok video ini cukuplah tuan-tuan. Berapa ramai orang yang nak dengar hadis Nabi SAW. Ha. Ha? untuk sama-sama memperjuangkan menyebarkan ilmu dan sebagainya walaupun ramai di kalangan umat Islam yang telah hancur akhlaknya namun masih ramai di kalangan mereka golongan yang berakhlak tinggi dan berbudi pekerti luhur masih ada lagi sisa-sisanya tapi tak ramai walaupun syiar-syiar Islam diinjak-injak di sebahagian tempat namun di tempat lain syiar-syiar Islam masih lagi gagah dan teguh nah ha? ada tempat yang tidak dibenarkan melaungkan azan di waktu dan sebagainya itu merupakan syiar Islam ha? tempat se secara sembunyi-sembunyi dan sebagainya walaupun aktiviti-aktiviti Islam ditindas dan diseksa di satu tempat namun di tempat lain mereka masih disanjung dan dihormati Begitulah seterusnya umat Islam tidak akan lenyap dari permukaan bumi ini sehingga sampai pada suatu waktu yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu taala iaitu ketika dunia sudah hampir kiamat. Ketika itu, ya, tidak ada lagi orang mengucapkan nama Allah Subhanahu taala. Tidak ada lagi orang yang akan menyembah Allah. Maka pada waktu itu Allah Subhanahu taala akan mematikan semua orang-orang Islam dengan tiupan angin yang lembut yang datang daripada negeri Yaman. Dan yang tinggal hanyalah orang-orang yang jahat dan orang-orang kafir maka ketika itu berlakulah kiamat. Berlakulah kiamat ketika diwafatkan semua orang yang beriman, walaupun ada sebiji sebesar biji sawi, sebesar zarah keimanannya akan diwafatkan oleh Allah dan ketika itu tidak ada lagi orang-orang Islam yang tinggal hanyalah orang-orang kafir. Baik. Hadis yang seterusnya hadis yang ke-8 iaitu penyakit umat-umat terdahulu. An hmm. Abi Hurairah radhiyallahu anhu yaqulu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu Daripada Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala katanya aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sayusibu ummati da'ul umam faqalu ya rasulullah wa ma da'ul umam umatku akan ditimpa penyakit-penyakit yang pernah menimpa umat-umat terdahulu maka sahabat bertanya kepada ya, ya rasulullah tanya kepada nabi apakah penyakit-penyakit yang pernah menimpa umat-umat terdahulu Maka dijawab oleh Rasulullah SAW Al-Asharu wal-Bataru wat-Takasuru Wat-Tanajusu fi dunya Wat-Tabagudu wat-Tahasudu Hatta yakunu bakyu nah. Iaitu Yang pertamanya Penyakit-penyakit itu adalah Terlalu banyak bersukaria Seronok sangatlah ha, Itu dengan hiburan tu ha? Habib PKP anak bersuka ria ha, seronok sangat ha, sampai minta agar hiburan itu dibenarkan dan sebagainya. Keduanya terlalu mewah merebutkan harta benda terlalu kehidupan terlalu mewah sehingga kan lupa kemewahan itu yang boleh membawa kebinasaan pada dirinya kalau tidak betul dia mengendalikan kemewahan itu. Itu sebab ujian yang sangat berat Ha, yang Allah beri kepada umat ini ialah apabila diberikan harta benda dia tidak dapat menguruskan dengan betul untuk menginfakkan hartanya itu ke jalan yang sebenar-benarnya. Ketiga, mengumpulkan harta sebanyak mungkin. Ha, kumpul harta lah. Ha, beli rumah sana, beli rumah sini. Padahal yang nak duduk satu je. Ha, kumpul harta sebanyak-banyaknya. Keempat tipu menipu dalam merebut harta benda dunia sanggup menipu walaupun saudara mara sendiri adik beradik sendiri sanggup kelima saling memarahi dan keenamnya dengki-mendki sehingga jadi zalim menzalimi Allahu Rabbi. inilah penyakit umat-umat terdahulu yang telah pun dijangkiti oleh umat-umat ha, sekarang ini jadi penyakit-penyakit yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi itu telah banyak kita lihat di kalangan kaum muslimin hari ini. Di sana sini kita melihat penyakit ini menular dalam masyarakat dengan ganasnya. Dunia Islam telah dilanda krisis rohani yang sangat tajam dan meruncing. Dengan kekosongan rohani itulah mereka terpaksa mencari dan mengumpulkan harta benda sebanyak banyaknya untuk memuaskan hawa nafsu. Hmm? Sono kan dapat harta benda, ha? keinginannya itu tercapai dan sebagainya. Ha? Maka apabila hawa nafsu diturutkan sudah tentu mereka akan menggunakan segala cara dan tipu helah untuk mendapatkan harta. Sanggup menipu. Ha? Sanggup berbohong dan sebagainya. Walaupun dengan kaum kerabat sendiri adik beradik sendiri dia sanggup menipu. Maka ketika itu akan hilanglah nilai-nilai akhlak dan yang ada hanyalah kecurangan, khianat dengki mendengki dan sebagainya. Ha? Dia tidak boleh melihat ha? orang lain yang mengatasinya. Ha? Ada sifat dengki dan sebagainya. Ha? Maka itu kita sama-samalah ha? muhasabah diri kita memperhitung diri kita sebelum kita diperhitungkan di hadapan Allah pada hari kiamat nanti Baik. hadis yang seterusnya mungkin ini yang terakhir ha? untuk kita menamatkan perbahasan kita iaitu hadis yang ke-9 Islam kembali asing An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bada al-islamu ghariba wasa'u dukuma bada ghariba fatu bal al-ghuraba ha. daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu ia berkata telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam islam mulai berkembang dalam keadaan asing kerana tak ramai pengikutnya di zaman Rasulullah menyebarkan agama ini ya, Yang mengikut jejak baginda Nabi SAW itu tidak ramai Dan mereka terdiri daripada para hamba sahaya Kemudiannya Islam mula berkembang Dalam keadaan asing Dan ia akan kembali asing pula Maka beruntunglah orang-orang yang asing Jadi keterangan daripada hadis ini bahawa Islam mulainya tersiar ataupun tersebar di Mekah dalam keadaan yang sangat asing dari pandangan masyarakat kerana mereka tak pernah melihat sehingga kan mereka mengatakan bahawa Rasulullah itu membawa ajaran yang baru yang berlawanan daripada ajaran nenek moyang mereka Sangat sedikit penganut dan pendukungnya kalau dibandingkan dengan penentangnya. Penentangnya ramai sehingga mereka itu ditindas, diseksa dan sebagainya. Ha? Kita mengetahui cerita bagaimana Bilal bin Rabah RA yang dijemur tengah panas, dihempap dengan batu yang besar, batu yang panas dan sebagainya. Ha? Ada di antara mereka yang dibunuh, diseksa. Kemudian setelah itu Islam tersiar ke seluruh pelosok dunia sehingga dianuti oleh hampir 2/3 penduduk dunia pada ketika itu. Kemudian Islam kembali asing dan kewujudannya dirasakan ganjil pada pandangan mata dunia bahkan dari pandangan sebagian orang Islam sendiri. Orang oh, Islam sendiri dengan ganjil tengok. Ha, dia tengok kalau kita pakai jubah, pakai serban, ha dia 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 rasa pelik. Dia rasa ganjil. Uh, dia tengok orang pakai niqab. Uh, perempuan yang pakai jubah kemudian bernikap, tutup ha? Uh, uh. mereka rasa pelik uh, sampai disindir-sindir tak panas ke pakai macam ni uh? diberi gelaran ninja lah macam-macam dia rasa pelik sedangkan yang pakai tidak menutup aurat itu dia tak rasa pelik menjadi kebiasaan baginya Wanita-wanita ha? yang ternampak pusatnya, yang ternampak pehanya, yang memakai baju yang menampakkan ha? auratnya ataupun buah dadanya, itu tidak menjadi pelik bagi ma masyarakat Islam. Tapi kalau kita pakai cara Islam, ha? mereka pandang atas bawah. Ha? Pandang atas bawah. Dia ha? rasa pelik. Allah. Kita pernah pergi ke Pakai macam tu Pakai kopiah Pakai jubah Dia ha? sepelik pula Dia sepelik ha. Padahal ini pakaian orang Islam ha. Allah Sebagian dari orang Islam Merasa ganjil dan aneh Bila melihat orang Islam Yang iltizam komitmen Dengan Islam Dan mengamalkan Tuntutan, -tuntutan Islam yang sebenarnya ha? Malah orang-orang yang solat di masjid pun dia tengok kalau kita pakai siwak kan ketika ha, nak semayang, ada sepelik bagi ganggu kepala dia seolah-olah tak pernah tengok sedangkan itu yang diamalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wa itu sebab ha, nak bawa apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sunah-sunahnya ha, menjadi ganjil pada orang pada hari ini Seorang Muslim yang iltizam dengan ajaran agamanya dipandang dingin oleh masyarakat kadang-kadang tidak dipedulikan dan sukar untuk diterima sebagai individu yang sehat. Contohnya kalau ada satu program kemasyarakatan kemudian masuk waktu solat tiba-tiba ada orang yang meminta izin untuk menunaikan solat maka tindakan itu dianggapnya tidak sopan dan kurang wajar. Sedangkan Orang yang tidak solat sambil bersenda gurau ketika orang lain solat tidak dianggap sebagai perbuatan yang salah dan terkutuk. Hmm. Ha, kalau kita ha, campur dengan orang-orang begini kan, kita kata kita nak pergi masjid dah sembahyang. Eh, malim sangat lah menunjuk-nunjuk ni. Ha, Macam-macam lah dia kata. Dia rasa pelik. Sepatutnya kita sama-sama berjemaah. Ha, dia kata ha, ini ha, hilang adat adab kesopanan sebab meninggalkan majlis sedangkan kita tengah seronok ni tengah seronok ni orang azan dia tak peduli dia masih lagi dengan hiburannya dengan seronoknya dengan bersembangnya dan sebagainya maka dengan itu begitulah seterusnya nasib Islam di akhir zaman ia akan terasing dan tersisih dari masyarakat bahkan tersisih dari pandangan orang Islam sendiri yang mengaku sebagai umat Islam dan marah jika dikatakan bahawa dia bukan orang Islam jadi sama-samalah kita komitmen ha, dengan apa yang telah ditinggalkan oleh Sayyidina Rasulullah SAW jangan malu untuk memakai tutup kepala ha, memakai kupiah ataupun memakai serban ha, kerana memakai serban yang berwarna putih pada hari Jumaat itu disunatkan dan di, mendapat doa daripada uh, Allah SWT akan merahmati, malaikat akan mendoakan orang yang memakai serban pada hari Jumaat dan sebagainya. Orang kita malu nak pakai serban, uh, malu nak memakai uh, jubah dan sebagainya. Dia kata ini bukan pakaian Islam, ini pakaian Arab. Kena bezakan orang yang menghidupkan sunnah Nabi SAW dan sebagainya jadi cukuplah sekadar itu mudah-mudahan Allah SWT mengampuni dosa kita Allah SWT akan memberikan kekuatan kepada kita untuk beritizam dalam menjalankan ajaran yang telah ditinggalkan oleh Sayyidina Rasulullah SAW kita tutup dengan doa doa untuk keseluruhan umat Islam auzubillahi minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم ارحم امه سيدنا محمد اللهم اصلح امه سيدنا محمد اللهم فرج عن امه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اللهم انا آه. نسالك وترجو اليك بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمه يا محمد يا نبي رحمة إنا توجهنا بك إلى ربنا في حاجاتنا هذه لتقضى اللهم فاشفه فينا واشفنا في أنفسنا صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته